Hi guys, welcome back to my channel. Hari ni saya nak tunjuk cara-cara untuk membuat selang activator. Kalau korang tahu bahan-bahannya ialah bekas yang berisi air. Bahan kedua ialah Mr. Marsh, iaitu Total Brush. Dia kena guna yang ada dia tulis Silly Remove Soft Scum. Dia tulis. Okay, korang boleh guna ini sebab saya tak pasti yang lain boleh ke tak. Saya pernah guna yang lain tapi tak jadi. Okay, itu saja bahan-bahannya. Let's get started. Mula-mula kita ambil bekas. Ini bekas ni. Dan kita letakkannya. Kita pijit selama 10 kali. 1, 2, 3. So, kita kena letak 12 kali. Tadi saya letak 11, ni 12. Korang gaul sehingga tak ada bush-bush di situ. Macam soft. Sorry guys. Dia ada soft. Jadi kita tunggu selama 5 minit. Kita tunggu. Okay, kita dah tunggu selama 5 minit. Dia kena ada bush-bush sikit. Kalau tak ada bush-bush, maksudnya tak jadi. Dia ada bush-bush sikit. Okay, jadi kita boleh isi di dalam bekas. Saya malas nak isi dalam bekas, jadi saya letak di dalam. Saya akan letak nanti kemudian. Hari ni saya tak buat percubaan kerana gam saya belum beli lagi, dah habis sebab saya dah buat video banyak. Jadi kalau korang tak percaya, korang buat sendiri betul ke tak. Korang tolong komen, share, update, macam-macam lagi korang boleh buat. Kalau korang nak buat selang activator paling senang, saya akan tunjuk. Kemudian cara-cara membuat selang activator. Selamat mencuba. Bye.